Assalamualaikum. Inakah kita jumpa dengan Cik Muhammad Nasir. Saya lihat kereta. Nombor kereta dia berharga berapa Cik Nasir? Ha? Berapa harga nombor kereta ni? RM250,000. RM250,000? Hmm. Tak nak jual? Tak nak jual. Ada orang tanya nak, tak nak jual? Tak nak jual. RM250,000. Harga kereta RM10,000 lah kata kata. Mahal harga nombor daripada kereta. Apa ni? Memang terbaik lah. Apalah kalau ada orang minta berapa boleh bagi? Tak mau jual. Tak nak jual? Tak nak jual. Masya Allah. Inilah Datuk Mak Nasir lah. So saya nak masuk YouTube, okey? Boleh? Okey, terima kasih. Okay. Assalamualaikum.